Okay, so hari ni kita nak buat literacy. Kita nak arrange the alphabet. Kita nak susun. Nak jadikan dia perkata. Contohnya suka. Cuba susun suka. Okey, perkataan seterusnya teacher nak kemas. Macam mana kemas? Yes. Seterusnya teacher nak awak susun nama sekolah awak. Apa nama sekolah awak? L-C-U-S-J. Cuba susun macam mana? Lasi Aura. Oi, cepatnya. Okey, jarakkan sikit, jarakkan sikit. Macam tu, okey. Okey,